Ana, Tambi, water pakailah. Lagi mau minta extension dekat dengkil. Bulan depan saja. Apa? Duduk sana pun free. Cukai pun tak nak bayar. Lepas tu curi tanah lagi. Lagi mau minta pampasan. Lepas tu cakap ada 2-3 ekor kat luar tu. Orang politik tu. Oh jangan cakap kuil haram. Kalau bukan kuil haram tu apa? Kuil halal kah? Water pakailah. Sudah curi tanah. Dalam itu Mahabharata pun ada tulis tau. Kalau you curi tanah orang, itu dosa tau. Dalam agama Hindu pun cakap, lu jangan curi tanah lah. Itu lu punya Tuhan haram ke halal sekarang? Watak pakailah. Lain kali kalau you mau beli tanah, you bikin kuil. Jangan suka hati politik mau bina kuil, lepas tu minta extension. Tara malu kah lu orang? Bangsa lain elok saja. Lu orang jugalah pergi curi tanah lepas tu bina kuil. Lu orang pergi bina kuil lah. Atas jambatan ke atas pokok lah. Lagi bagus lah lu orang. Watak kena pakai lah. Jangan watak dekat bontot lah, brother.